Sekarang kita nak buat kelas untuk line dan kita nak tengok bagaimana kelas tersebut akan mengira kita punya apa benda tadi tu distance dengan slope. Okay, untuk buat kelas kita akan mulakan dengan kelas lah. Kelas dan dia adalah kita namakan line. Okay, apa beza antara kelas dengan kita punya function tadi? Kita function biasanya kita akan gunakan stack casing lah ataupun semuanya huruf kecil, dan biasanya kelas kita akan mulakan dengan huruf besar biasanya. Okay, kelas. Okay, maka kita ada dia punya attribute dia. Okay, attribute dia kita mulakan dengan inilah underscore init. Okay, underscore save. Okay, dalam selepas save ni kita ada dua data lah yang kita akan masukkan ke dalam kita punya kelas ni untuk dia manipulate data tersebut. Okay, katakan saya ambil data yang pertama adalah coordinate 1, saya namakan sebagai core 1. Okay, dan yang kedua adalah core 2. Okay, coordinate 1, coordinate 2. Maka kita set dia punya attribute dia, save dot core 1 sama dengan core 1. Dan yang kedua adalah save dot core 2 equal to core 2. Okay, ini dia punya attribute lah. Kalau kita masih ingat masa kita buat yang sebelum ni, kita buat attribute macam ni. Kita tak tulis dah attribute 1, attribute 2. Sebab apa? Nanti kita dah tak ingat dah apa benda attribute 1 dan attribute 2. Jadi dalam kes ni, attribute 1 adalah core 1, attribute 2 adalah core 2. Okay. Dan berikutnya kita nak tengok dia punya method. Okay. Method yang pertama adalah kita nak kira dia punya distance. Distance. Okay. Distance dia bagaimana? Okay, distance sebelum tu kita akan panggil save. Okay. Macam ni dah dapat distance sebut kita ada tuples tadi. Okay. Kita ada tuple yang ni, maka kita akan buka balik tuple tersebut, x1, s2, x1, y1. Kita akan masuk di dalam save.core1. Okay. x2, x2, y2. Kita akan kira dia punya apa benda? Save core 2. Okay. Dan kita nak kira dia punya distance lah ataupun jarak. Either kita buat satu lagi objek ataupun kita terus returnkan nilai tersebut. Dalam kes ni saya nak returnkan nilai tersebut je lah. Kita return ya, ataupun kita contoh kita nak buat distance lah. Distance sama dengan kita masukkan rumus tu dan kita akan return distance. Tapi oleh kerana benda tu satu sahaja kiraan, jadi saya return berbanding dia akan calculate kita punya data tersebut dan dia akan simpan untuk dia return ke dalam distance. Okay, untuk kira distance ni kita tengok balik kita punya rumus. Okay, kita tengok yang paling dalam dululah. X2 tolak X1 kuasa 2. X2 tolak X1 kuasa 2. Untuk kuasa 2, kita akan gunakan
Star tu lah kuasa 2. And then, lepas tu kita tengok, mana tadi? Y2 tolak Y1 kuasa 2. Kita akan tambah Y2 tolak Y1 kuasa 2. Okay. And then, lepas tu, dah habis ni. Okay, kita punca kuasakan 2, lah. Kita letak kurungan di depan dan kita letak kurungan di belakang situ. Okay. Ini kita akan punca kuasakan 2 semua yang ini. Okay. Punca kuasa 2 adalah kalau X punca kuasa 2 sama dengan X kuasa setengah lah kan. Yang ini kita akan darabkan kuasa 0.5. Ini adalah untuk punca kuasa 2. Ya, X kuasa setengah adalah 0.5. Kita darabkan 0.5. Okay. Kita dah dapat untuk distance. Kita dah dapat untuk distance. Kita buat seterusnya lah untuk slope pula. DEF slope. Okay, SAF. Okay. Untuk slope, macam biasa juga, kita akan buka balik kita punya tuple. This one, YY. Sama dengan SAF dot core 1. Ini X2 Y2 equal to SAF dot core 2. Ini core 1 dan core 2 ni dia akan pecah balik kepada S1 dengan Y1, S2 dengan Y2 lah. Macam biasa macam atas juga, saya terus kira untuk dia punya calculation return. Okay, return. Apa benda dia punya rumus tadi? Slope adalah Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Mudah sikit lah. Y2 tolak Y1 bahagi dengan X2 tolak X1. Okay. Dah siap dah line punya kelas. Kita ada attribute dan 2 method lah. Okay. Jadi bagaimana kita nak gunakan dia? Bagaimana kita nak gunakan dia? Kita teruskanlah masukkan ke dalam kita punya function. Bagaimana kita terus masukkan terus dalam function tersebut. Okay, bagaimana nak buat? Kita akan buat dekat sini lah. Selepas koordinat tu ni, kita akan buat sekejap. Kita akan buat satu objek. Contohnya objek ni kita nama dia L. L ni kita akan panggil kelas tersebut. Okay. Dalam kelas tersebut, kita hantarlah koordinat 1 tadi dengan koordinat 2. Koordinat 2. Kita dah ada kedua lah. Jadi kedua-dua ni akan masuk ke dalam ni. Kita akan ubah dalam bentuk core 1 dan core 2 lah. Nak nama penuh kat sini pun boleh. Bagi sama supaya tidak confuse. Boleh juga. Okay. Lepas tu kita buat lagi satu objek. Nama dia adalah distance. Okay, distance ni bagaimana kita nak panggil dia punya apa? Kita panggil dia punya method. Kita gunakan dot method. Kita panggil objek ni sebab kita jadikan dia objek, senang sikit lah. Kalau tak kita panggil line dan sebagainya. Kita panggil dia objek L ni. Okay, dia punya dot method adalah distance. L dot distance.
Okay. Dot distance. Itu untuk panggil kita punya uh, distance punya method. Lepas tu kita nak panggil slope pula. Slope bagaimana? Sama juga. Kita panggil je slope. Sama dengan kita buat satu objek L dot slope. L dot slope. Kita dah panggil. Jadi kat sini kita ubah sikit lah. Distance between coordinate. Coordinate kita akan panggil kat sini adalah distance. Okay, kita panggil objek distance ni lah. Okay, yang kedua adalah apa tadi? Slope. Slope between coordinates. Between coordinate. Okay, coordinates kita panggil je slope lah. Okay. Supposedly dah siap lah kita punya program. Kita buat line punya kelas dan kita panggil kat sini line dan kita panggil dot method je kat sini untuk dia buat method lah, buat calculation. Okay. Kita nak cubalah berapakah jawapannya. Okay. Okay, kita run dia. Okay. Kita run dia. Macam biasa lah. Kita akan buat kernel, restart kernel. Ya. Kernel, restart kernel. Okay. Center. Kita run balik. Okay. Saya nak pilih kali ini adalah pilih line. Okay. Saya akan pilih line. Okay. Katakan koordinat 1 adalah 3. Koordinat 2. Dan tadi lah sama 8. 10. Okay. Once saya run. Dia akan beritahu lah. Distance between koordinat 9.43. Sekian. Slope between koordinat 1.6. Boleh cuba sama tak jawapannya kalau kita masukkan data yang sama. Kalau sama, okey lah. Okey, untuk yang kedua, kita akan buat, yang berikutnya lah, kita akan buat, apa dipanggil, kelas untuk silinder pula. Kelas untuk silinder, rumusnya panjang sedikit lah. Kalau kita tengok kat sini, rumusnya macam ni. Yang ni panjang sedikit rumusnya. Untuk silinder, kita akan buat pada video berikutnya. Jumpa lagi nanti.